terpaksa bangun. Because we're going to picnic. We are going for picnic. Yeah. Picnik kat mana? Tak tahu. Ikut je lah mana-mana. Hari ni ramai gila orang. Jom ada event. Ada orang kat depan tu. Kita pergi piknik. Kita pergi taman saja nak hijau. Cantik, cantik kan? Kita kena? Kita buat tikar. Kita dekat Taman Sarjana Hijau. Weekend kan? Kita bangun pagi. Orang tu kena paksa bangun pagi. Gigi, jalan naik. Gigi. Mana tak nak duduk makan ni, perut dah lapar dah. All in all, such a beautiful view. Hai. Can you walk slowly? Oh my god. Walk slowly. Walk slowly, can you? Huh? Ah, apa, DJ Osmo tu dah habis bateri, so terpaksalah bergoyang-goyang ya. Breakfast. So bagi dia masak si goreng, nasi lebih malam. Lepas tu ada sandwich telur, roti, Nutella, chips. Dan air-air. Ramai juga orang pilih spot ni untuk. Then there's one yang buat macam romantic. Sini nampak tak? Haa, gitu siap pus meja bagai. Berbaloi tak bangun pagi? Kat sebelah situ pun ada family buat piknik. Alhamdulillah cuaca elok hari ni.
tempat ni memang best kalau buat morning walk atau evening walk. Dan Putrajaya. Tapi dah berlekit dah kan. Muka melengah. Yalah, Malaysia punya weather nak macam mana. Ada anak tangga ni untuk naik ke puncak. It was beautiful. Ya. Ah, yes. We're going to climb the hill. That's a view. Tapi tak sampai atas lagi. Main climb up there. Bapak kau semput. Yeay, berjaya. Alamak, bendera Malaysia ni kesian lah. Letaklah bendera yang proper sikit. Oh gosh. Oh gosh. I don't care. Okay, we are here. Okay. Yes. Put ya. What time is it now? 10. 10. Oh, 10. Ambil nafas. We are now at the top of Taman Sarjana Hijau. Ada tak tempat nak? Ah, yes. Ada tempat boleh duduk. You can sit there. Minum. Dan turun balik. Tapi kat bahagian atas ni macam tak terjaga sangat. So ada rumput panjang-panjang. I think belum lagi ikut. Oh yeah, I think that's the... Oh tu, dia punya perkebun dia tengah beristirahat. This part belum, that part sudah. Mereka sedang berehat. Okay. Oh, bawah ni pun cantik. Bawah ni duduk. Fish. So actually we can see our home there. Di tengah-tengah itu. Ini rumah kami. Daripada Sarjana Hijau Putrajaya. That's Putrajaya. This area is Cyberjaya. And ini rumah kami di tengah itu. Ini. Dah. Tu nampak tu tengah tu. Dekat tengah tu. Okay, let's go. So kita dah berada di puncak Taman Sarjana Hijau. Ada orang buat sini, ada pekerja yang apa mesti rumput dia tengah beristirahat. Tengah lagu. Okay.
pun dia baru lepas potong. So macam mana? Okay weekend ni? Okay lah kan, kena paksa bangun. Okay lah kan, bakar kalori. Okay, kita dah nak turun dah. And then nak balik. See you later, bye. Ini jalan turun daripada puncak tadi, melalui rimbunan pohon-pohon. Pokok apa ni? Pine. Pine ke apa, aku tak tahulah. Tapi sangat redup dan udaranya sangat segar. Betul tak pak? Tu kerja tu tengah tidur lagi dekat tengah jalan. Jalan kat sini best sebab redup. Lepas angin pun macam sedap, menyamankan. Kita orang sebenarnya sesat nak jalan keluar. Kita orang keluar dekat bahagian residential. Tak tahulah sama ada kita orang tak perasan dia signage exit ke ataupun. Tapi rasanya macam tak nampak je signage exit tadi tu kan. No, bukit sesat. Ni polis datang kau, jangan dia tahan, ingatkan dua ekor bangla bawa tikar. Say. Okay, should I have something to say? Okay. Mm-hmm. Just watch and like and subscribe. Tak ikhlas. So, if you like the video, then like the video and please subscribe my channel Omar Atas. Okay, see you. Bye.